Penduduk kampung orang asli Cina Indi Sungai Siput terpaksa mengharungi tempoh 12 jam dalam keadaan kelaparan dan kesejukan akibat terperangkap dalam banjir. Pada Ahad, kesemua 32 mangsa daripada 9 keluarga berlindung di tepi jalan berhampiran kawasan berbukit selepas kediaman masing-masing dinaiki air setinggi lebih 1 meter. Banjir yang disebabkan hujan lebat berterusan turut mengakibatkan penduduk terputus hubungan kerana laluan utama dinaiki air dan gangguan pada talian komunikasi. Menurut mangsa Muhammad Syafarudin Ahin, paras air disedari naik sekitar jam 3 pagi menyebabkan penduduk mengambil keputusan keluar dari kawasan rumah bagi menyelamatkan diri. Sepanjang tempoh itu, mereka hanya bertahan dengan meminum air sehinggalah bantuan makanan tiba pada jam 2 petang. Berapa jam sebelum makanan dari kampung sebelah yang bawah? Sempat jugalah kami rebusti, itu je kami minum. Lepas untuk alas perut je. Memang time tu memang lapar lah. Lapar. Masuk tu takut, gemetar juga, risau tentang anak-anak. Yelah, paras tinggal siapa tak takut. Air mungkin laju, tak sempat nak ambil tujuh ini. Dengan kelaparan, baju basah. Yelah, saya laju pinggang. Dengan anak pun, masa tu memang diorang takut sangat. Sedih, agak sedih juga adalah. Selalu tak berlaku macam inilah yang kali kedua. Kalau boleh, minta lah bantuan. Dari segi rumah, pakaian dan keperluan lainlah.